Ikut lama dia hilang. Okey, kita bersama dengan Datuk Yusof Haslam di Anugerah Screen 2014. Lama tak orang kata tak berbual panjang dengan beliau. So kita nak tanya tentang Anugerah Screen. Expectation Datuk untuk Anugerah pada tahun ini. Tahun ni saya nampak calon-calon yang bertanding, calon-calon yang hebat belaka lah. Jadi kita nak meramalkan siapa menang agak sukar. Sebab yang masuk bertanding ni semuanya hebat, ada yang otai-otai juga. Dan saya rasa kalau sesiapa saja terpilih, kita harus hormati keputusan juri dan kita kena ucap tahniah lah. Kita cerita sedikit perkembangan terkini, Scope Production mungkin ada mengeluarkan drama ataupun filem terbaru. Okey, Scope Production, kita akan mengeluarkan filem tayangan ni pada 15 hari bulan Januari 2015, iaitu filem Villa Nabila, arahan Syafiq Yusof yang akan ditayangkan di program di seluruh negara dalam 80 program pada 15 bulan Januari, Villa Nabila. Dan Syafiq akan mula mengarah filem pada minggu depan, iaitu filem Disolasi, Disolation, yang dilakukan oleh Syamsul Yusof dan beberapa lagi pelakon-pelakon baru lah. Sekian dulu, temu bual budi bersama dengan Datuk Yusof Haslam. Kita berjumpa lagi di lain masa. Alright.